ini ada band akan melakukan tendangan up jagi selama 40 kali. Semangat? Semangat. Oke, siap. Mulai. Satu. Sini lagi. Dua, ganti. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Sembilan. Sepuluh. Sebelas. Dua belas. Bagus. Tiga belas. Empat belas. Lima belas. Enam belas. Tujuh belas. 18, 19, 20, semangat, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Oke, good. Mantap, sekarang.